Aibagi Manipur gi indargi na April gi tarik aibagi taraga mapal aduga outer gi na April gi tarik pun mapal na notice thok hai apun taruga notice thok hai aduga aina Manipur gi praja miyam da hanse ningi bagi aibagi khabar ma apa matam da sidega senior gi discussion award ye pa matam da aibagi praja sin si Pien ta kuda kini kante aman ni kante ai koi election boy koto wani adwa dana sing ba ma ma dong de hehe hai ba ma tau ba ma koi da pien ni masi kana ta mo adu da ki sa ko di ta de ba koi na abu mu pien ta ki kola ulo mi si adu da ki ai koi ni election ti boy koto wuda mo ni solu chen ba pang ga do ki ra election boy koto ba hai ka si ai koi sa sa ki rai demokrasi da pi ba isha ge ga to ai ko mang den ja ne ba lai ri ba sar ga to ma te pa chen mul to ne ai ko da lai ri ba sar ga si para ta mi jha ta ra ga di ai ko ma te do ma ai ko ge le si te ne ga da ba ne ma si ta pa wa pa ga da sa ti pa ga da nga ni ba chaw ko ma yam se pa ja ai ko di khut lai ba ne ba ma si ga a tu ku ne ta ro ba ga si election ba ya ai da chan ra hun ba adu da to re ka da Perjalanan wakil si amat untuk main si cewek tahun ini apa tahun apa BJP di Modi si amat untuk nabi waktu Modi kagak lagi Modi amuk kalah waktu itu apa maksudnya ya mari mari perjalanan itu maksudnya itu function kayak apa kalau kubat kubat apa itu di ayo kita semua ini pura politik tahu kita baca ayo kita semua ikan apa macam apa tahu semua tahu ini ngerti mari pura perjalanan si aduh nah objek kita ayo kita kuat ini perjalanan ayo kita lagi bersama kau itu bangga apa Majin tiba, siapa satu orang cuma ikhoi na. Para tamiji hari darat di demokrasi itu hanya berapa aduk umlapa. Ini eksalena amumla pematam je. Si dia tak boleh para praja ikhoi na. Sakti ini yang panggil top na. Ikhoi na, makhoi na. Kulai na tadi na ikhoi na mui dasar kata lapa paru bayar nanti. Aduk demokrasi dan praja itu bersakti itu. Madun makhoi na. Ina ini yang para tamiji bagi. Aduk makhudu cakapnya bagi ikhoi na piri bersih. Aduk na aduk ini khudu cakap do. Ai koi liem na mang hanu kum che ba han ja pi la ka dong ki ai koi kham na si sarkar ai koi su politics tor pa si isha ki sahi au ji kite de lai ma che sahi ku tha pa ya ba ai koi politics tor ei si so man bu ka ma na de ni ai ko bhot karai ba ma si ki si ni sa koi ni tu tha ka tu de ki ni ai ki so nai ki phai ki bhot karai ba ne ba ana ko ya election tender la ba ne ba ai ko ma si rai ki history da Sekum bahasa ini pun tak ada dalam ikon sekum apa saya. Apa tak udah mesin ni, bangga cik datang lagi mesin. Mesin memegang apa kerja? Lihat dia dah dua ini, udah pare apa pun sama. So dah dua ini, udah pare. Tak ada tempat pun tiga dah itu tahu ni ada. Ngerasa dah nanti kamu. Sini tu kuki kiki memang tara apa hari sahaja apa pun tu. Abu mau tara apa hari apa pun apa lagi dia tak ada. Saya tak macam ni, tiga apa kerja saja. Hantar dan dengan tahu apa pun saja, buat perjalanan pun ada. Ubah pun ni apa. Aduh nak, kamu nak, kamu nak. Tahu ni apa? Tahu apa? Jumi nomai kah? Apa di lepe? Nasi dah di lepe. Kita dah jumpa bili sini. Kau jadi kau pergi bila pun itu tuh berapa? Isha si nasi dah lain lain. So tamu tu tak mampu depression lagi. Karena saya tu tidak program lagi. Dia hendak berapa kita? Nasi dah ikut ni saya nomai kah? Tadi ayah Isha si dia suci dia. Ikut ni nomai kah? Apa jadi tuh banyak? Ia mungkin tu tinggi mana? Kau kita di lepe. Kita dah jumpa bili sini. Kau pun apa? Kita lagi tu je. Jumpa sini mana? Hendak main kah? Kau pikir apa? Mau sampai di lingkungan dari ising jauh, di lingkungan dari lebar je, ising jauh bahkan dari lebar yang aku punya, mayung tu jangan tak. Nasi tu mayung apa dah buat cuaca pun dah, bulu tu tu dok tak kaya bila apa, kaki tu mau cuba berapa tu tak dulu jangan tak apa, muri tu kalau tak dulu jangan tak apa, cumi ni tu betul tu seru tak, tahun ni mah, buat apa sih sih, ayuh boleh perjuangan sih nama sih tu mah, ayuh kita open top deh, agak perjuangan ayuh ni di, demokrasi mau pun sih ayuh di perjuangan, ayuh di, perlu tu lebar ni. Aduh, sih kumpul sekar ama. Lepas piang ni, mana tak kena betul. Lepas sih kumpul kursi mah barat tembiba. Mak kau kau cintok sini. Aku tu pi berlay se. Mak bang betul jana. Aku sih jadi kata rumah sih maiki bapi bang ngang. Betul ni punya. Aduh, mani pun lagi bapi sih so jinda. Aku tu jadi mah apil ju. Aku sih kita sih so jinda. Kita lek canggah orang yang dia aku tak kena. Ayah apa lagi dia nak tahu ni? Tahu tak sih mahu sih lepas ini. Sih so aku sih nak pressure group ni. Mak kau sih nak pressure group. Legislation is the lady, but say, more than top of the bank of the opening. She is holding the door, the more you open, more you have to let them hold it, presenting. Don't look for present with the top eater, but Sakar, you come looking at all the time, bro. I want to
pressure tu orang kau jemput tapi kalau kerajaan kau ikut nak kari itu kau kiri, tu ni ni election ni tu ni berono. Macam mana kita nak bagi macam macam sih sih sosok macam, kau tu kerajaan kerajaan kerja, kerajaan sih sosok tu kerajaan sabat tu begini apa? Semua ini pressure media ada kerja, hanya kau korup kau macam macam kita sosok media ada tahu nak lagi, macam boleh jadi kau kerja ni kan? Aku muncul tu orang TV tadi, kau tadi kurpa, aku tu kerja kau ni tahu tak? Siapa mungkin kerja? Miaan punya dari sih sosok ini orang mereka boleh pergi di, ini itu kota ada yang belum dengan dia orang na, ini ajar ini. Aduh naik boy, macam mana orang dah, cang mana bagi dah naik pak kasih di kalangan, rai di nasi mai itu rai di topik, boleh pergi di dia percaya, dia tak percaya. Perkara ni ada mau potong ini tak dengan orang na, ini percaya ni jangan nanti, polis saja di, sih perjalanan ini kunci lagi topik ni apa, perjalanan ini ada dah, ini ada tu tuh hobi tu na, perjalanan ini apa kata ini mula boy, hanya ini topik nanti apa, agak perjalanan ini kunci lagi topik ni na. Perjalanan zaman itu perjalanan pi ibar raj, aduh hendak kita lakukan tu ibar, aduh ini April ni tarik tarik mampal, sini tiner ni, aduh apa outer ni na tarik kunga, kuntaru, si depan tu kau tu begitu sanjai mesti sih perjalanan asyik berlari tu, macam apa pilih kadang perang tak pilih sih, aduh berdoa doa na sih esok jingki mai gaya ni pilih ni banyak torka ni imaj ni di section ke ada kita apa panggil, election buat boy kau torka ni boy kau torka, boy kau torka ni apa bodoh mungkin banyak harau ni apa lagi bersangka lagi. Boleh boleh tu tak ikut, mungkin pun ya, bahkan pun di thoro ini dorang kan, tuh thada betul ni. Sehingga jadi mungkin pun ya, bahkan pun kan thoro dapat macam tu mangsa dorang macam ni. Aiy boleh mangsa hubungnya bahkan macam siapa siapa lagi tu, macam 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 ni. Aduh, boleh ni kalau nak buat jadi boleh macam tu, tau orang ni na. Jadi apa dah, bukan macam tu, apa yang ada tu, election macam ni, tan pada thado kah, bahkan boleh di thoro tu macam macam nandre. Aduh, na, buat jadi bahagian dari apa parti ni, lalu apa pilihan? Makoi dah ikut niu ini nak pisah ni bersih, ikai begini apa ikut nak pisah ini ikai begini. Sini tu bahagian jalan kapal ini lagi bersih makoi tu ikai bahagian kau tak mina ngapa makoi tu kari macam nanti. Makoi ini kari no, mui ni ni bapak pandem tu, pandem tu kantennya. Mui ni ni bapak pandem tu bapak mina aku mana bapak mana lalu bagi aku tahu bapak ada apa, mui ni kari macam canggih nanti. Apa nanti demokrasi apa posisi perjalanan korang? Pers media lah ini itu boleh juga asal itu mayam tu, utuhnya ini, untuk ada mana lalu mayam tu sebab tu jangan kita perjanji satu tahun kita mengajar kita tahu pun mayam tu kacik tang mahu lekha hati kita tahu betul na, far far lah, lokot tu thambi pun ini tengah yang mana lokot tu dah ingat kan, isinau media ni mayam tu, atau media ni isinau bodoh, khabar ini bersih, orang tak naik matam tak. Ia nak asyam buat, buat kereta bawa, imin nak pulang bawa foto berfoto foto pun anda bagi aduh macam jama, aibun ni presiden sana untuk bawa, bawa biru mo. Tadi tu bila aibun boleh pi, aibun ini jalan mo ya, reporter mo ya, topan topan aibun ini thok thok dapat ni, political party aibun tu, topan topan ini thok thok, tapi tu mo ini makam lagi kita mo pi bawa anda tu, mo hukum aku tak nak dengar tadi, apa yang dah awak report di sini tu, aduh na, kaji tengah ini pasal thol. Mee kumpulai benda yang kayi mangan woi ni lahirah bani Hanjak dah si dahi dah ayah kita ni sampo ye Ayah presi kuina su tau hundra bani nama dika ayah su mayam tak pungung ni Khantang maki SM ni pham maso ayah su karam bapun na Aduh ni mati ayah TV diye ni ikai caya Oni ni mati si minister ni kukumbi bangang, lukangang, sangang Ispikar ni tak tauri pa mayam tu kumah mayam tu po Manipuri SM ni tak pham ni bapun tu mo na Reporter ni iri bato matu na Iho ringan woi na Lainin pa ya pungang kato ni bapun ni ama Aduh mahir ni sih, jauh ke dalam pol mana tu? Itu ayat satu tu, ni ayat simpul ngamir mana tu? Mereka tu pol tu, mereka hanya ayat koi koi satu bayar. Lihat riba ayat Islam isu sih tiada apa matam terkaya. Lihat riba sih na matam matam tu ke aduh ni macam mana? Ini nak pukul nabi bagi mahukta, umur tin tui tui sih pedo, mahu tau. Dan lagi dua macam political party lagi pak satu tu, riba menteri menteri ayat aduh tu konsen lagi tu. Tahu jadi ni, aduh ayat aduh apa bayar? Ayat tham jadi benda. Hantar ke phone lebih elektron roll. Aku di Januari tadi nama dah phone di bawah. Aduh tu dah jauh. Aku di nombor nak dah. So ni poli nama hantar tu ni kau jauh je. Sini kita tahu ibu sih lu aduh bapa tanggung macam ni prias ni. Kan prias ni tapi yang kan dah mari ni nampak di parlimen sih dah. Aku di mari ni nampak. Kau masih nasi ayi. Aku bapa tanggung macam ni. Kau kan ini ni masih ni dah election ni lakukan tu bapa tarik lagi ayi ni kerja tu. Kau tu aduh tak. Cacil lakukan ni aduh tu nak dah. Aku ni ini nak kuji makan lagi ni bapa kuji makan so. Aini, aini kira-kira ni, aduh umrah apa?
Thank you all.